kat City Square. Dia nak pergi cari kasut kahwin. Kasut raya tau, kasut kahwin. Ni. Lepas tu sekarang dah 8:30 malam. So kita kena bergerak dengan pantas. Kata candy, oh resepi dia tu. So sampo ni and good. Cari lagi kasut je, tak jumpa yang mana je nak. Apa tak jumpa kecil. Oh man. Mana lagi nak cari? Tak ada tu semua baju. Kasut sini je lah. Ni summit. Try lagi tengok. Mana siap alien tu kat sini? Oh my makeup. Sini tak ada kasut bling-bling lah. Tu je. Dari City Square kita ke Gongta. Now kita balik semula ke City Square. Oh ya, Sephora. Lepas tu kejap. Okay. Kita kena bergerak dengan sepantas yang boleh sebab takut tutup. Settlekan lagi kasut raya, kasut kahwin je. Settle beli eyeshadow. Oh, mana dia pergi? Saya belum tu. Kalau blue dengan papan je. So, tengah tunggu je. Adjust lagi kasut. Apple pie. And Ribena. Okay. Jom, dah settle. Sekarang kita nak balik. Kita sedang mencari kereta yang park di mana. Wah lengang eh. Best betul. Mana kereta kita? Harta Karun Syafaras. Dah akhirnya jumpa juga kasut kahwin dia. Huh. Ada orang tu pakai kasut raya dia yang baru, Transformer.